Okay, saya sambung tau. Okay, now kita masih lagi dalam bab 8. Okay, dalam bab 8 ni kita akan belajar mengenai atom. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap. Alright. Okay, Bismillahirrahmanirrahim masih lagi di bab 8. Okey, dalam tajuk bab 8 ni adalah unsur dan juga bahan. Okey, sebelum ni kita dah belajar pasal susunan elektron. Ingat tak elektron susunan elektron paling luar kita kenali dia sebagai apa? Okey, kita kenali dia sebagai yang paling luar ni elektron kita kenali sebagai electron valence. So sebelum tu, sebelum saya nak cerita pasal isotop, sebenarnya hari ni saya nak cerita pasal isotop. So, uh, tapi kita cerita dulu sebenarnya uh, atom ni terdiri daripada apa? Atom ni terdiri daripada tengah, yang tengah ni, ini kejap tak nampak lah. Yang tengah ni kita kenali adalah sebagai yang tengah ni. Okay. Yang tengah ni, ini kita kenali dia adalah sebagai nukleus. So, tengah ni nukleus. Nukleus ni terdiri daripada apa? Terdiri daripada proton dan juga neutron. So, ingat. Dalam nukleus ada apa? Dalam nukleus adalah proton dengan neutron. So, proton ni casnya apa? Proton casnya adalah positif. Kalau neutron casnya apa? Neutron ni casnya adalah neutral. Uh, okay. Ini dalam atom Dalam atom ada sub-atom kecil-kecil So, sub-atom tu Terdiri daripada proton, neutron yang duduknya kat mana dalam yang kita kenali sebagai nukleus. Paling luar yang tak boleh duduk diam tu kita kenali dia sebagai apa? Yang tak boleh duduk diam tu kita kenali adalah sebagai elektron. So, elektron yang paling luar tu. Okay. Now, sekarang kita nak masuk yang subtopik yang ni sebenarnya. Okay. Now, subtopik yang ni, ingat tak? Ini adalah dalam... Uh, what do we call dalam jadual berkala? No, dalam jadual berkala ni, ingat tak? Jadual berkala sebenarnya terdiri Dari daripada susunan nombor proton. So, ini adalah susunan nombor proton. Biasanya yang kecil ni susunan nombor proton. Yang besar sikit nilai dia. Yang ini kita panggil dia. Ya. Kalau saya tak silap, kita panggil dia sebagai nombor nukleon. Ini adalah nombor nukleon. Okay. So ini nombor nukleon. Apakah itu nombor nukleon? Typo. Jap. Hmm. Okay. Right. So nombor nukleon. Nombor nukleon sebenarnya adalah bilangan hasil tambah bilangan proton dan juga neutron yang ada dekat dalam nukleus tu. Neutron. So, nombor nukleon terdiri daripada dua ni. Proton dan neutron. Letaknya kat mana diorang ni? Letak yang paling dalam yang kita panggil tadi sebagai nukleus. Lokasinya adalah di nukleus. Lokasi. Okay. Now, nah. kemudian yang paling bawah ni. Yang nombor dia kecil sikit ni. Ini kita panggil dia sebagai nombor proton. So, ingat tak? Susunan uh, unsur dalam jadual berkala mengikut nombor proton. Ingat lagi tak sebelum ni? Nombor proton ni sebenarnya menunjuk kepada apa? Bilangan proton. Okay. Now, kita tengok. Okay. So, hari ni kita nak sebenarnya kita nak cerita pasal isotope. Okay. Now, so apakah itu isotope? Nanti kita belajar. So, tengok kat sini eh. Now, dekat sini nombor nukleon. Ingat tak tadi nombor nukleon apa? Nombor nukleon adalah hasil tambah nombor proton plus dengan neutron hasil tambah. Okey. Nombor proton dan juga neutron. So 6 tambah 6 12. 6 tambah 7 13. 6 tambah 8 14 So ini adalah isotop So contoh isotop adalah Karbon, unsur karbon So unsur karbon ni ada karbon 12 Karbon 13, karbon 14 So ini adalah isotop Dari gambar, dari pemerhatian awak Apa yang awak nampak? Isotop ni apa yang sama? Okay, apa yang sama ni? Ini apa? So, so isotop ni sebenarnya apa? Isotop ni bila unsur which is atom, okay, mempunyai nombor proton sama, isotop adalah unsur yang mempunyai nombor proton sama tetapi nombor sorry, uh, nombor atau bilangan neutron berbeza. Okey. So ini isotop. So ingat isotop apa yang sama? Nombor proton atau bilangan protonnya sama. Apa yang beza? Bilangan neutron yang berbeza. So ini adalah isotop. So isotop ingat eh, unsur yang sama tetapi mempunyai nombor proton. Mempunyai nombor proton yang sama tetapi nombor nukleon ataupun mempunyai bilangan neutron yang berbeza. So contohnya kita ada oksigen, okey. Kita ada iodin, kita ada hidrogen dan juga kita ada karbon kan tadi. Alright. Now, tengok kat sini. Ah daripada sini awak dah nampak kan? Alright. So kita tak discuss about this one. So ini isotop hidrogen. Ini adalah isotop. Ini juga adalah isotop. So isotop apa dia? Bilangan proton sesama. Tengok bilangan neutronnya yang berbeza. Okey, now. Okey, apakah itu isotop tadi? Isotop adalah unsur-unsur yang sama tetapi mempunyai unsur-unsur yang sama mempunyai bilangan proton yang sama tetapi bilangan apa yang lain? Okey, bilangan proton sama tetapi bilangan neutron berlainan. Okey, right. Ataupun mempunyai nombor proton sama tetapi nombor nukleon yang berlainan. Okey, tadi apakah yang diberi pada jawapan kat atas? Ini actually adalah latihan. So, we call as isotope. Berikan sebab, senanglah. Kenapa? Sebab semua atom kamu punya apa yang sama? Bilangan proton adalah sesama adalah sama tetapi uh, nombor atau bilangan nukleon yang berbeza. Okey. Nombor nombor nukleon berbeza. Ini awak boleh buat sebagai nombor proton. Okey, nombor nukleon berbeza. Okay, now tengok kat sini apa yang sama. Tadi kita kata kalaulah isotop apa yang sama, bilangan atau nombor protonnya adalah sama. Tengok, mana yang sama? sini 8, 9, 8. So, yang sama adalah yang ini dan yang ini. Neutron. Bilangan neutron sini, sini adalah 8, sini adalah 9. Sebab tadi isotop adalah bilangan proton yang sama. So, jawapan mana satu? This one, number one. And number three. This one. Okay, this is the answer. Okey. So apakah itu keguna apa kegunaan isotop? Actually kegunaan isotop ada banyak tau kegunaan isotop. Okey. Kegunaan isotop ni kalaulah dalam a um, okey, isotop ada banyak jenis kan. So unsur isotop okey adalah aluminium 241. Aluminium 241 ni kita gunakan dia time bila kita gunakan dia masa industri kertas. So kita gunakan dalam industri kertas Kalau untuk jana kuasa elektrik Kita pakai isotop apa? Uranium 20, 235 Kalau perubatan ada tak kita guna untuk ah, ni, unsur isotop? Ada dalam perubatan kita guna kobat Apa fungsi kobat? Bunuh sel kanser And then kalau iodine untuk apa? Iodine adalah untuk mengesan kerosakan kelenjar tiroid Mana letaknya kelenjar tiroid? Letaknya adalah di leher. Kalau teknologi makanan, ada tak kita guna isotop? Ada. Okey, kita guna adalah unsur cobalt 21 untuk apa? Mensteril makanan. Apakah yang dimasukkan supaya steril? Steril ni adalah bebas daripada mikroorganisma. Maksudnya macam suci bersih. Okey, Clear. Sterile. Alright. So, kalaulah untuk geologi nak tentukan usia yang beratus tahun tu, kita pakai isotope apa? Kita pakai isotope jenis apa? Carbon 14. Okay. Carbon 14 ni kita boleh gunakan untuk lain tak? Boleh. Kita nak mengkaji artefak. Okay. Nak tahu usia artefak tu ada berapa. Okay. And then, Karbon ni, isotop karbon ni ada banyak fungsi dia. Fungsi dia lain apa? Adalah untuk mengkaji lintasan fotosintesis. Ini adalah dalam pertanian tau. Okey, ataupun fosforus ni untuk apa? Untuk tentukan. Ini bertentukan dasar menentukan adalah kadar. Kadar. Taipur teruk ni. Kadar penyerapan baja. Pada, uh, ni ni ini adalah daripada buku teks awak cantik kan so ni ni adalah fungsi-fungsi isotop okey ni fungsi isotop macam yang ni kan sinaran gamma daripada kobat 20 ni ini digunakan untuk apa untuk bunuh sel kanser di perubatan radioterapi teknologi makanan kita guna juga tadi kobat 60 okey kobat 60 ni akan menghasilkan apa sinaran gamma so sinaran gamma ni yang boleh basmi microorganism ataupun kita panggil tadi steril Right. so fosforus 32 untuk apa? Diri suntik dalam akar tumbuhan untuk mengkaji kadar penyerapan baja fosforus dalam tumbuhan. So itu sahaja untuk isotop. Okay. Right, kita dah habis. Pap 8 tahniah.